bahagian tengah Terengganu. Tandukan yang dihasilkan mudah untuk penjaga simpanan atau penjaga gantian Terengganu ini. Pendek saja, Iqmal terus hantar ke depan. Ditumbuk sekali lagi oleh Syed Nasrulhaq. Dibiarkan saja mencari Firdaus Fauzi yang secara tiba-tiba saja memberikan bantuan di bahagian serangan. Syarul untuk Fahmi, lakukan satu percubaan. Sempat untuk dikuis keluar oleh Syed Nasrulhaq. Bising yang dihasilkan oleh Fahmi Sabri sebentar tadi.